Sambutan Bulan Kebangsaan terus rancak di Pulau Pangkor. 107 pengusaha teksi terlibat konvoi kempen Jalur Gemilang 2023. Ia merupakan sebahagian program Semarak Kibar Jalur Gemilang 2023 yang dianjurkan Jabatan Penerangan Negeri. Harap pengusaha teksi ini sebagai barisan harapan juga kepada sektor pelancongan, dan ia akan membawa mesej yang jelas untuk membawa mesej kibar Jalur Gemilang di Bulan Kebangsaan. Pada masa yang sama, kita harap dengan program ini juga ia akan dapat membantu dari segi aspek dalam sektor pelancongan di negeri Perak, yang mana pada tahun hadapan adalah merupakan tahun melawat Perak. Beliau berkata demikian selepas menyempurnakan flag off konvoi Semarak Gemilang 2023 di JT Pulau Pangkor. Pulau Pangkor merupakan lokasi ketiga selepas Pos Kuala Mu, Sungai Siput dan Bukit Buloh, Pengkalan Hulu. Sementara itu, pegawai daerah Manjung, Samsul Rizwan Idris berkata beberapa infrastruktur akan dinaik taraf sempena tahun melawat Perak 2024.